Malaysia merupakan antara negara terawal mengumumkan pakej rangsangan ekonomi. Jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng, pakej tersebut bertujuan mengurangkan impak penularan COVID-19 terhadap ekonomi negara. Ia akan diumumkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada 27 Februari ini. Selain sektor pelancongan, pakej itu juga menumpukan bantuan terhadap syarikat dalam sektor pembuatan, logistik dan penerbangan. What we can do is try to mitigate these losses so that they can continue in their business operations and be ready to reap the benefits of this rebound. And probably at this moment, like some suggest, that we should be focusing on training the existing staff. Don't retrench them, because you need them when the rebound happens. Beliau bercakap dalam sidang media Majlis Kolaborasi BSN, SME Bank dan MDEC di Cyberjaya. Kementerian Kewangan kini sedang menyediakan program rangsangan dan kerjasama dengan Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya dan Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi.